saya berada di Long Ying Farm PCIE. Kalau korang nak tahu, tempat ini mempunyai 40 bilik dan ia terletak di tengah-tengah ladang teh. Dengan cuaca yang sejuk ni, memang best untuk datang dan menginap. Even diorang ada aktiviti dekat dalam. Proses membuat windmill. Okay, ini air jelly. First, mula-mula buat, dia akan jadi macam ni. The jelly tak ada rasa pun. Then add in the passion fruit juice and become ayu passion fruit. Yes. Sedap. Sangat sedap. Didatangkan dengan package makan dan you guys should see the room. Memang cantik dan besar. Let's go. Wow. Right.